Dah ke? Okay. Assalamualaikum. Sementara Cik Salim, Cik tunggu orang masuk dulu. Jadi hari ini kita nak buat matematik moden ubahan soalan trial Kelantan. Kita pergi Kelantan hari ini. Okay, sementara cikgu setting sekejap. Awak boleh masuk dulu. Okay, sementara tunggu. Alright. Apa kita ada ni? Okay. Alright, ting. Waalaikumsalam. Apa benda tadi? Alright. So cikgu penyalin sikit maklumat, and of course cikgu tak salin semua. Cikgu just habis maklumat. Okay, maklumat yang penting. Sebab ayat dia ayat panjang je. Jadual menunjukkan bla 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 bla. Kita baca yang ni je kan. So okay, so sembilan sama dengan T, dan secara sama-sama dengan puji kos. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi sekali kepada siapa yang baru masuk. So hari ni kita nak buat bab matematik moden form 5. Kita nak ulang gaji sikit. Okay, matematik moden dan bab ubahan. Okay, matematik form 5. So apa kita nak buat hari ni? Apa ni? Ini last contoh soalan SPM. Contoh soalan trial percubaan tahun lepas je, tahun 2019. Di mana ni daripada negeri, if I'm not mistaken, betul lah Kelantan. Mana mouse tak nak gerak? Kelantan kot ni. Yang ni Negeri Sembilan. Ha, Onogori sekalian ya. Onogori. Kampung cikgu kat Repau. Okay. Tapi cikgu tak pandai cakap Negeri Sembilan. Mana kampung je, bukan lahir kat sana kan. Okay. Mari kita tengok apa yang soalan ni nak dulu. Mula-mula apa dia nak. Of course dia bagi pilihan jawapan. So dah ni. So kalau awak dah ready, by the way, kalau awak dah ready, boleh komen kata dah ready. So cikgu boleh mula sekarang. Kalau siapa yang dah ready, okay, cuba tengok sikit siapa yang dah ready. Okay, just comment ready. Sediakan calculator, sediakan apa lagi, pen obviously kan, pen. Lepas tu kertas ke, contohnya takkan contoh kat meja. Okay, mari kita mula. Baik, apa dia cakap? First kali kita tengok, kita translate maklumat dia. S berubah secara langsung dengan T dan secara songsang dengan punca kuasa 2. Adakah semua orang nampak ni? Nampak dan okey, cikgu teruskan. Apa kata cikgu revise dulu sikit, apa langkah-langkah ataupun basic ataupun dia punya asas kepada ubahan ni. Okey, nombor 1, kita pakai warna biru lah. Nombor 1 asasnya adalah apa? Adalah bentuk ubahan. Mana cikgu beri contoh je, Y berubah dengan X, itu bentuk ubahan. Yang kedua adalah bentuk persamaan. Kita letak KX, gantikan daripada bentuk ubahan menjadi sama dengan K. Kenapa huruf K? Pakailah huruf apa pun, tak siapa halang. Okay, pakai huruf apa pun, jangan sama dengan dua ni sudah. Macam ni dia pakai SEU, janganlah pakai huruf S lagi dah, nanti keliru. Pakai dia huruf K. Okay, and then yang ketiga, kita nak cari nilai K. Okay, nak cari nilai K supaya kita boleh tulis balik persamaan dengan betul. Okay, and then yang keempat adalah kita nak cari nilai Y atau nilai X. Okay, nilai Y or
Berapa nilai dia? Okay. So untuk itu, mari kita start dululah. Macam mana kita nak buat ni? S berwasiat langsung, kita tandakan maklumat dia. Yang pertama adalah Y berubah secara langsung. Oi, salah je langsung. Ada G. Okay, langsung. Okay, langsung salah je. Secara langsung dengan T dan berubah secara songsang. So kalau ada dua ni, mula dia kata songsang kan ni, maknanya ini adalah hubungan tercantum. Jadi apa awak buat dekat sini adalah awak tuliskan. Tulis ni. Yang pertama adalah bentuk perubahan. So dia kata secara langsung. So S berubah secara langsung. Langsung maksudnya dia straight. Tak ada dengan siapa? Langsung dengan T. So dia sama macam ni, ST macam tu je. Okay, and then dengan punca kuasa 2U. Okay, dalam soalan ubahan dia memang takkan tuliskan. So dia akan A je. Dia akan A je. Punca kuasa 2. Punca kuasa 2 macam mana rupa dia? Punca kuasa 2, first kali songsang, maknanya dia kat sebelah bawah. And then punca kuasa 2 adalah bentuk sebegini. Okay, bentuk macam ni. Kuasa 2 kita boleh tulis ni, tapi tak perlu pun sebenarnya kita, sebab kita dah faham yang mana negatif 2. And then sama dengan punca kuasa 2, U ke? So letak U bawah ni. Okay, dah. Bahagian pertama dah siap. Bahagian kedua, kita tulis apa? Bentuk persamaan. So kita ada S sama dengan K ni, awak boleh letak dekat sini boleh. T per punca kuasa U. Ataupun K ni nak letak atas sebelah dengan T pun boleh, tak ada masalah cikgu. Personally cikgu suka letak kat depan ni, ha, supaya pelajar tak keliru kan. Jadi kita boleh asingkan siapa-siapa. Okey je, mana-mana boleh. Okey, seterusnya kita buat apa? K, nak cari nilai K. Nak cari nilai K macam mana? Nak tahu nilai K, kita mesti ada nilai S, nilai T dengan nilai U. Jadi apa kita buat? Ambil daripada jadual. Kat sini ada S, T, U. Maklumat ni dia boleh bagi dalam jadual. Kadang-kadang dia tak bagi dalam jadual, dia bagi dalam apa? Dalam ayat pun boleh. Dalam jadual senang tengok, dalam ayat pun tak adalah susah sangat. Kita kena cari sesuatu je, gariskan kalau perlu. Okay? Baik, cikgu teruskan. Mari kita gantikan S, T dengan U dengan nombor yang dah diberi. Okay, tengok M bukan ni, 3, 2, 4 dah dulu sebab tu tak ada nombor. Dah dulu tak ada nombor. So, dia nak 2, 12, 9. Okay, so apa kita buat? Kita gantikan S dengan 2. So, cikgu tulis sini 2 sama dengan K, memang kita nak cari. So, biar K, T adalah 12 bahagi dengan punca kuasa U adalah 9. Okay, masih nampak tu kat bawah ni? Oh, yes, patutnya tu yang terakhir, baris terakhir lah yang awak nampak eh. Okay, lepas tu apa kita buat? Okay, jadi apa kita buat selepas ini adalah kita nak cari nilai K. So, cikgu belah ni. Okay, so nilai K sama dengan berapa? Okay, punca kuasa 9 sama dengan 3. 3 bawa ke 2 jadi 3 darab 2, so jadi 6. So 12 pindahkan ke sini, maka dia jadi 6/12. Kita dapat K sama dengan 1/2. Okay, lagi sekali semak sama-sama. Punca kuasa 9 sama dengan 3. Macam mana cikgu dapat? Sebab 9 sama dengan 3 kuasa 2. So kita dapat sini 3 lah. So 3 pergi ke sini, 3 kan darab. So 3 darab 2. Okay, so dapat 3 darab 2 dapat 6. And then 12 pindahkan ke sini menjadi bahagi. So 6/12 kita akan dapat 1/2. Alright, so K sama dengan 1/2 lah. Siap. Okay, seterusnya apa? Seterusnya kita boleh buat balik persamaan yang kedua ni dengan ayat yang dengan nilai K, dengan gantikan nilai K semula. So kita ada S sama dengan 1/2 T punca kuasa U. Okay, and then macam mana kita nak cari nilai W ni, ha? So kita ada 3, 24 dengan W, gantikan je. So S ni kita ada 3, so dapat 3. Okay, 1/2 ni salin balik. Yelah, oh nak bawa pergi, salin je dah balik kan. Okay, lepas tu kita ada T. T adalah 24. So boom, 24 ping. Dan punca kuasa W, punca kuasa W, kita dah gantikan dah U tu dengan W. Okay, betul apa nak buat ni?
Pindah-pindahkan kan. Okey, so tengok, cik tahu kebanyakan student ada masalah kat sini. Okey, ini contoh kertas satu. Jadi jangan risau pasal jalan kerja. Tapi awak boleh congak sama-sama dengan cikgu lah. Cikgu cakap, awak tolong kira. Okey. Yang pertama 1 per 2 pindahkan ke sini, dia terjadi 3 darab dengan 2. So 3 darab 2 dapat 6. Good. So 6 kat sini eh. And then 24 kat sini pula, 24 pindah ke bawah, maknanya 6 bahagi 24. So 6 per 24 kita akan dapat 1 per 4. Betul? 6 darab 4 24 kan. So 1 per 4. Okey. Dekat sini sudah lagi. Aku tak nampak. So kita dapat 1 per 4 sama dengan 1 per punca kuasa W. Okey. Tengok kita terus bersama. 1 per 2 darab 3 kita akan dapat 6. So kita dapat kat sini 6. 6. And then 24 bahagi, so kita dapat 6 per 24. Nampak ke korang bawah ni? Cik bintai kejap. Ha, nampak? Okey. So kalau ni hang nampak ni pening last sekali kan? Okey. Lepas tu W lepas tu sama dengan apa? Sama dengan ni dah, 24 dah tak ada ke ni. So ada satu je lah, per dengan punca kuasa W macam tu. Okey. And then dia dekat sebelah sini. Okey. So apa nak buat ni, tengok sini. Ada cara yang senang je, beginilah. 1 sama dengan 1. Dia maknanya 4 sama dengan punca kuasa W. Kan? Ha, kalau 1 sama 1 ni sama dengan atas sama atas, bawah sama bawah. Ataupun mungkin awak suka darab silang kan, darab silang punya. Punca kuasa W ni darabkan dengan 1, 4 darab dengan 1. So kita dapat punca kuasa W sama dengan 4. Punca kuasa W ni kuasa, punca kuasa kat sebelah kiri, bawa sebelah kanan dia jadi 4 kuasa 2. So 4 kuasa 2 sama berapa? Awak jawab sendiri. Ah, 16. So kita dah jawapan kat situ. Okay, kalau siapa yang ada kertas soalan percubaan ni, yes, dia ada dekat tu, apa, soalan D, soalan D, jawapan dia D, 16. Okay, 4 kuasa 2 maksudnya 4 darab 4, okay. So macam mana, boleh jawab tak? Cik nak tahu boleh jawab tak, so komen sikit lah. Kalau boleh jawab, okay, bagus. Kalau tak faham, bagi tahu, kita try fix. Dan cikgu nak pergi ke soalan yang kedua. Ni cikgu terangkan soalan ni memang soalan pelan-pelan je, kan? Itu pun dah makan lebih kurang dalam 10 minit. Atau tak sampai 10 minit sebenarnya. Itu pun cikgu pergi pelan-pelan. So, soalan ni memang cepat je, senang je, cepat. Okay, so cikgu akan buat ke, cikgu akan tukar ke soalan lain. Okay, dan kita, oh ni lagi senang. Okay, mari kita buat. Okay, baik, cikgu padam. Okay, mari kita tengok. Cikgu kena sebalik tips ni, terpadam pula. Tips ni boleh pakai mana-mana pun. Basic dia semua dekat sini. Apa ni? K, X, Y, ubahan X. Okay. Alright. Tak dapat cuba kotor sikit dah. Tahu kenapa? Sebab rajin buat soalan. Macam ni lah. Okay. Alright. Mari kita buat salin soalan dulu. Okey, so jangan menunjukkan perubahan PQR dihubungkan dengan persamaan. Oh, ini senang. Kita beri persamaan dah. Persamaan dia adalah P sama dengan K Q per R kuasa 2. R kuasa 2. And then dia bagi jadual juga. Okey. Jadual dia seperti ini. Apa tu? PQR. Okey, so bagi sini, bagi sini, bahagi, bahagi. Nah. Okey, dan apa kita dekat sini? Kita masukkan maklumat dia. PQR. PQR. Lepas tu 482. Tenang ni. 482. Lagi 36 2x. Okey. Cuba turun dia ke atas sikit dia. Boleh eh? Okey, kita padam. Ini betul. Okey. Mari kita buat. Tips dia tadi yang pertama apa? Y buat bentuk ubahan. Bentuk persamaan, ubahkan simbol tu kepada sama dengan K
Yang ketiga kita buat apa? Cari nilai K. And then yang keempat buat apa? Apa cari nilai Y ataupun nilai nilai Y berapa ataupun X berapa. Okey, kan tu pada soalan. Okey. Dalam soalan ni dia minta kita cari nilai X dan nilai Y. Nilai X dan nilai K. Sorry, nilai X nilai X. Oh ya, nilai X dengan nilai K ni. Dia nak kita cari ini dan ini berapa. Okay. Alright, terus salah sama je. Nilai K kat sini handi, nilai X kat sini handi. Kan betul? Boleh pakai je tips ni kat mana-mana soalan kan. Sebab ni adalah tips untuk soalan yang basic. Okay. Kita boleh apply ni pada banyak soalan. Cik boleh sampai semua. Kalau faham apa yang berlaku, apa kita buat, dan insyaAllah lah. Memang macam tu pun belajar maths. Nombor satu kita kena faham. Tak kira apa teknik pun sebenarnya. Macam tu ramai ramai awak belajar, awak suka teknik tu, teknik. Teknik ajaib yang boleh awak jawab dapat E. Tapi nombor satu awak mesti kena faham dulu. Okay? Faham dulu and then awak belajar teknik. Faham teknik, buat latihan, repeat. Kalau dah faham, dah ada teknik tapi buat teknik apa? Tapi tak buat latihan, tak easy lah. Okay, cik tu nak hitam, cik nak biru. Okay, so kita buat nombor satu bentuk. Bentuk ni tak payah buat, kenapa? Dia dah bagi dah. Dia dah skip dah untuk kita satu dengan dua. So kita masukkan dia. P sama dengan K Q per R square. So apa kita buatlah, kita gantikan nilai P, Q dengan R supaya kita dapat nilai K. So P 4, Q 8, R 2, go. 4K 8 R square adalah 2 kuasa 2. Kalau tak nak buat, nak buat macam tu pun boleh. Nak selesaikan pun boleh, tak ada masalah. Ini bukan isu dia. Okay. Lepas tu R kuasa 2 sama dengan 4. 4 darab 4 kita dapat 16. 8 pindah ke sini, 16 per 8 sama dengan 2. Tak nampak tu. Okay, dua sekali, 2 kuasa 2 4. 4 boleh jadi 4 darab 4. Dan 8 pindah ke sini, so jadi per 4 ni sama dengan K. Okay, and then kita carilah nilai K ni. Okay, so nilai K sama dengan 16 bagi 8, 2. So K sama dengan 2. Kalau soalan penyelesaian macam ni kan, soalan kertas satu macam ni, bila awak dapat jawapan tu, terus check dekat awak punya jawapan. Kat sini kita ada C dengan D. Okay, dia bagi dua dua pilihan jawapan yang tinggal lah. A dengan B dah salah dah. Okay, dekat sini dia bagi C, iaitu X sama dengan 2, X sama dengan 2. Okay, lepas tu bagi kita buat. Nak cari nilai K, cari nilai X pula. X ke sini. Apa buat? Gantikan je. So, kembali ke dalam PQ arah sini. P, cuma K kali ni adalah 2. 2Q per R kuasa 2. Tada! Okay, hubung apa kita ada. So, P sama dengan 36. R square, tak ada R tak ada. 2, Q sama dengan 2. So 2 darab 2. R square adalah X square. Okay, kalau ini keadaan dia, apa kita buat? Terbalikkan kedudukan, tukar tempat orang. So kita jadi X kuasa 2 sama dengan 2 darab 2, 4 per 36. Okay, maka tekanlah 4 per 36 tu berdapat. Tapi sebenarnya kat sini awak dah terkira jawapan dia apa. Sebab dalam pilihan jawapan dia ada, tadi jawapan kita C kan. So C jawapan dia adalah 1 per 3. D jawapan dia untuk X ni lah 3. So awak rasa mana jawapan? Kalau cikgu je tak kira dah. Sebab cikgu tu jawapan dia akan pecahan. So cikgu tu ambil C. Okay, itu teknik lah. Tapi kalau nak kira juga, al-maklumlah rajin, main kira. So kita dapat X sama dengan punca kuasa 4 per 36. Okay, so di sini kita dapat 2, bawah kita dapat 6. So 2 per 6. Wah, salah. Pilihan jawapan salah. Kecil pula salah kira. 2 per 6 lebih kecil lagi lah. So 1 per 3 tu dia. Dia kena cuak je. Okay, so 1 per 3 dah siap. Okay, so itulah dia tips menjawab soalan ubahan. Tiada rahsia lagi dalam tim ni. Dia jawab je lah sesuatu. As long as awak kuasai kenapa, and then boleh jawab soalan ni. Dan of course kita kena cari maklumat dalam rajah. Dan jangan juai, tegang kalkulator dengan betul.
Jangan overconfident. Jawab dengan betul. Itu je. Okay. Alright. So terima kasih banyak kerana menonton live cikgu. So sekejap lagi dekat page Naskor SPM ada apa? Ada cikgu Nadira. Dia akan live untuk soalan untuk bahasa Arab rasanya kot. Cikgu tu. Awak tengok sendiri. Okay. And then kalau awak rasa soalan ni masih susah, macam tak nampak cikgu, macam understand tak berapa understand sangat, mungkin kerana awak terlepas live cikgu yang sebelum ni. Cikgu ada ajar dah bab ni sebenarnya. Okay, so kalau terlepas, kalau awak tak nak terlepas dari live cikgu, sila turn on notification sama ada di Facebook sini pun, dekat page ataupun dekat group nak score SPM. Siapa yang belum masuk lagi group nak score SPM tu boleh request sekarang. Because why? Because almost every day kita, almost everything kan, sebab almost every day kita akan update kelas, apa kita akan update, kita akan buat kelas secara online. Okay, so terima kasih banyak kerana menonton. Assalamualaikum.